Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Satu kejadian tanah mendap berlaku kira-kira 50 meter dari lokasi tanah jelus di Jalan Masjid India sekitar pukul 2.30 pagi tadi selepas hujan lebat dan ribut malam tadi. Pasukan keselamatan telah menutup kawasan tersebut sepenuhnya untuk mengelakkan kejadian tidak diingini. Sementara orang awam turut tidak dibenarkan berada di lokasi berkenaan. Kejadian tanah jelus pada Jumaat lalu menyebabkan seorang wanita Vijayalakshmi 48 tahun dari India hilang selepas terjatuh lubang sedalam 8 meter. Operasi mencari dan menyelamat kini memasuki hari ke-6. Dua anggota polis cedera parah akibat tertimbus tanah ketika membuat persediaan memusnahkan bom lama di Jalan Tabah, Keluang semalam. Ketua Polis Daerah Keluang ACP Baharin Mohd Nur berkata pihak polis menerima laporan penemuan bom lama pukul 8.50 pagi sebelum menghantar pasukan pemusnah bom ke lokasi kejadian. Siasatan awal mendapati kejadian berpunca daripada runtuhan tanah di dinding lubang lokasi berkenaan. Mangsa Korporal Muhammad Faruqi Syamsari, 34 tahun, mengalami patah tulang peha kiri dan patah tulang rusuk kiri. Manakala Korporal Sarjan Abdul Halim Zainal, 39 tahun, mengalami patah tulang pinggul dan 3 tulang rusuk kiri. Kedua-dua anggota dilaporkan stabil dan kini menerima rawatan di Hospital Encik Besar Hajah Kalsum. Bom jenis Arial Bom 500 LBS tahun 1952 yang ditemui itu dijadualkan untuk dimusnahkan dalam waktu terdekat. Seranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC Melaka telah menerima 237 aduan tentang kualiti perkhidmatan selular tahun ini. Dari jumlah itu, 200 aduan telah diselesaikan manakala selebihnya masih dalam siasatan. Esko Sains Teknologi Inovasi dan Komunikasi Digital Negeri Melaka, Dato' Fairul Nizam Rosan menegaskan pihaknya serius menangani isu capaian komunikasi di negeri itu. Paling penting, tuan-tuan kena telus dan jujur. Jangan melindung nama pengadu, alamat dan nombor handphone. Sebab pihak MCMC nak menghubungi tuan-tuan balik. Kalau tuan-tuan pakai nama TikTok atau media sosial ni secara nama nickname dan sebila saya respon minta nama alamat detail, tuan-tuan tak respon, saya susah untuk menyampaikan maklumat kepada MCMC. Setakat Julai, 9 notis pematuhan telah dikeluarkan kepada penyedia perkhidmatan komunikasi susulan mematuhi standard mandatory ditetapkan. Ujian kualiti yang sama akan dilaksanakan di lokasi tumpuan awam termasuk pusat pelancongan, hospital, institusi pengajian dan kawasan perumahan. Beliau berkata demikian selepas menghadiri ujian kualiti perkhidmatan selular di sekitar negeri Melaka. Arab Saudi akan pergiat kerjasama dengan Malaysia bagi membanteras skim promosi haji dan umrah palsu. Usaha itu bagi memastikan para jemaah mendapat pengalaman ziarah ke Mekah dan Madinah dengan selamat. Menteri Haji dan Umrah Arab Saudi Dr. Taufik Fauzan Muhammad Al-Rabi'ah berkata pihaknya akan sentiasa menambah baik perkhidmatan kepada para jemaah melalui aplikasi Nusuk. Platform yang akan turut disediakan dalam bahasa Melayu itu bertujuan untuk memastikan urusan jemaah di Tanah Suci berjalan lancar. Dr. Taufik juga merakamkan ucapan penghargaannya kepada Kerajaan Malaysia atas komitmen memastikan urusan ziarah rakyat negara ini berjalan lancar. Tentera Laut Mexico melaporkan bahawa mereka telah merampas 7.2 tan dadah dalam dua serbuan berasingan di Lautan Pasifik. Rakaman dari helikopter tentera laut menunjukkan bot berkelajuan tinggi menuju ke arah barat daya dari Bandar Manzanillo. Dalam serbuan pertama, pegawai menemui 5.6 tan bahan yang dipercayai dadah jenis kokain dalam 3 bot bermotor yang berbeza dan menahan 15 orang. Manakala dalam operasi kedua, tentera laut merampas 1.6 tan dadah bampiran Bandar Pantai Lazaro Cardenas di negeri Michoacan. Ini merupakan rampasan dadah terbesar oleh pentadbiran semasa Mexico ketika ini. Sekian berita semasa Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Assalamualaikum.